Sebenarnya malam ini kita sedang berada dalam sebuah taman surga Allah. Walaupun pada zahirnya kita berada di bawah kemah, tetapi sebenarnya kita sedang berada dalam sebuah taman surga Allah. Berpandukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baginda pernah menyebut dengan sabdanya, qala Rasul, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Qalu wa ma riyadul jannah ya Rasulullah? Qala hilaqu dzikr. Atau dalam hadis lain, dalam riwayat lain, Nabi sebut majalisul ilm atau kama qala. Sadaqa Rasulullah, yang bermaksud, kata Nabi, apabila kamu lalu berhampiran dengan raudhah yang saya artikan sebagai taman surga, maka hendaklah kamu masuk dan singgahlah ke dalam taman surga Allah itu. Alhamdulillah tuan-tuan dah masuk. Sebab tu saya nak yang luar pun kena masuk juga. Yang luar belum masuk lagi tu. Kalau nak dapat taman surga, masuk dalam. Lalu sahabat bertanya, apakah yang dimaksudkan dengan taman surga itu ya Rasulullah? Jawab baginda, satu perhimpunan, satu majlis semata-mata bertujuan untuk mengajak kita kembali mengingati Allah. Atau dalam hadis lain Nabi sebut majalisul ilm, itu majlis ilmu. Alhamdulillah. Jadi untuk malam ini, sama ada tuan-tuan sedar atau tidak sedar, orang-orang yang berada dalam majlis ilmu ini, di atas kepala tuan-tuan sekarang ini sedang dinaungi dengan sayap-sayap malaikat yang penuh rahmat dan barakah. Dan pasti malam ini kita akan mendapat kerahmatan dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Orang sini masih ada tak buat amalan potong jambul? Ada tak? Masih ada buat amalan potong jambul? Sunnah siapa? Ini sunnah siapa? Nabi tak suruh potong jambul. Apa yang Nabi suruh? Qala Rasul, al-ghulamu murtahinun bi'aqiqatih tuzbahu anhu yawmus sabi' wa tuhlaqu ra'sahu wa tusamma alaih. Sadaqa Rasulullah. Nabi dia kata, anak yang baru lahir tercagar dengan akikahnya. Tercagar tuan-tuan, tercagar faham tak? Kalau barang kita hantar pajak gadai tercagar, apa kita boleh buat? Rusakkah dia, berkaratkah dia? Tergadai, tercagar anak boleh. Maka Nabi kata, lepaskan cagarannya, tebuskan cagarannya dengan menyembelih seekor binatang pada hari ke-7 kelahirannya. Lepas beranak hari ke-7, sembelih seekor binatang. Itu Nabi cakap, Nabi suruh, Nabi buat. Dan pada hari itu kata Nabi, wa tuhlaqu ra'sahu, cukur rambutnya, cukur bagi habis. Ini yang Nabi buat pada cucu-cucunya. Ini sunnah Nabi. Tapi kita hari ini tak cukur habis. Cukur apa? Cukur jambul. Ini sunnah siapa? Tengoklah apa cara buat. Bawa budak keluar, bawa kelapa sebiji, bawa gunting satu, mesti kelapa. Kalau besok bayar dia pakai berian. Orang tak ada usah mesti buah kelapa. Pasal apa mesti buah kelapa? Biasa hidup ini buah kelapa sama dia. Itu pecah-pecah buah kelapa sama dia. Nah, tu lah. Sunnah tu lah. Maka kata Nabi, qala Rasul, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa ikut perbuatan amalan kaum itu, maka dia kaum itulah. Ya Allah, rupa-rupanya amalan cukur jambul itu adalah sunnah Hindu, amalan Hindu. Maka barang siapa masih mengamalkan cukur jambul, maka dia, saya tak kata, paham-paham sudah lah. Ini sunnah siapa? Kenapa masih kita buat?
Tak tahulah. Kali ini masih ada orang Melayu Muslim yang tak kisah. Yang penting dia buat sunnah siapa dia tak tahu. Itu arti hari ini sudah ada masyarakat Muslim yang tak kisah. Hidup dia, cara hidup dia, perbuatan dia, tingkah laku dia ikut siapa, tak soal. Yang penting dia buat. Inilah, ini golongan yang tak kisah sunnah Nabi. Padahal Nabi kata, kalau aku sayang pada aku, ikut sunnah aku. Kalau ikut sunnah aku, kata Nabi, cukur rambut semua. Bukan ni bawa gunting sikit masuk buah kelapa. Sehingga ada ulama-ulama takhirin mengatakan amalan cukur jambul itu bid'ah dan khurafat. Na'udzubillah. Satu. Yang kedua, hari ini kita dengar, kita lihat sudah ada segelintir masyarakat Melayu Muslim yang menghina sunnah Nabi. Ada orang menghina sunnah Nabi. Kalau Nabi kata siapa sayang aku, ikut sunnah aku, praktik sunnah aku, amalkan cara hidup aku. Tiba-tiba hari ini sudah ada orang praktikai sunnah Nabi. Ada orang menghina sunnah Nabi. Ya Allah, pernah kita dengar orang praktikai janggut Nabi? Sudah ada orang praktikai janggut Nabi. Dia kata yang kamu simpan janggut ikut Nabi itu buat apa? Nabi simpan janggut sebab masa itu bisa cukur tak tak? Yang kita zaman ini bisa cukur banyak simpan janggut buat apa? La ilaha illallah. Kalau kamu tak nak simpan janggut, jangan petikaikan janggut Nabi. Takkan kerana pisau cukur tak ada Nabi simpan janggut. Sedangkan Allah sebut dengan firman-Nya, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La tadkhulunna al-masjidal haram insyaallah aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Sadaqallahu azim. Yang bermaksud, demi sesungguhnya kata Allah, wahai Muhammad, kamu akan masuk semula bandar Mekah, kamu akan tawan semula kota Mekah, kamu akan masuk ke Mekah dalam keadaan aman dan tenteram, dan kamu akan mencukur rambut-rambut kamu. Astagfirullahalazim. Kalau Quran dah sebut yang Nabi akan masuk ke Mekah semula dengan mencukur rambut, cukur dengan apa? Cukur dengan apa? Arti sudah ada dah benda mencukur rambut. Kalau rambut bercukur, kenapa jambut tak boleh cukur? Ini bukan soal tak ada bisa cukur. Habis kenapa kita petikaikan? Ini orang-orang menghina sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillah. Hari ini sudah ada satu badan NGO yang dibentuk, diasas, ditubuh atas nama Islam. Konon-kononnya nama Islam, tetapi agenda perjuangan mereka menghina Islam, menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sanggup mereka menulis artikel, menulis rencana mengatakan yang Nabi Muhammad itu seorang pentingkan seks. Astagfirullahalazim.